biasa. Kita nak introduce siapa lepas ni habis. Consecrate! We'll be right back.
Baik, selamat petang dan selamat sejahtera kepada semua. Wah, macam formula pula. Kami consecrate from everywhere in the country. Jimbo dari Taiping. Sam. Hai Sam. Sam dari Mantin. Icam, sessionist kita ini. Tepuk sikit Icam. Tahniah. Tahniah lancau. Icam daripada Kelang. Aku pun jadi dadak Icam lah. Dulu duduk Pucung, lepas tu kena pindah duduk Kelang. Baik, so ni lah band kita orang consecrate. Aku malah cakap banyak. Shout out to brother kita orang, thank you Jimbo. Boboy. Thank you. Oh, Boboy. Kita orang punya gitaris asal sekarang sangkut dekat Sabah. So korang semua duduklah rumah, jaga SOP, jangan jadi orang bodoh. Gitaris betul kita, Boboy dengan drama kita yang betul, Aiman. Aiman tu power gila babi juga. Tapi tu lah sayang, adong agak jauh. Yang dekat pun, yang dekat duduk Mantin pun susah atas sini. Roblox lah, apalah. So, tepuk tangan lah untuk semua musician, semua band yang main hari ni. Semangat lah, semangat. Bagus. Baik, kita ada lagi dua lagu. We are consecrate. Lagu apa ni? One Eyed Beast. Terimalah. What I see, oh Lord,
Cakap aku pun nak. Okay. Okay, so kami daripada Consecrate AC. Aku tak reti nak cakap macam Akil ni. Aku reti cakap formal lah, budak formal lah. So kita orang nak terima kasih kepada organizer kita hari ni, First Town Records, Tapau Asia, dan juga pihak yang menyediakan space yang baik ni dengan equipment yang sangat best, Angkasa Space. Thank you very much. So, lepas ni kita orang dah nak masuk ke lagu yang terakhir. Okay. We are Consecrate from everywhere. Gentle lah song. Gentle. But kata Alwi, this song was called. But this song is still called lah. For our band lah, this song is still called Trials and Tribulations. Yeah.
Sorry guys.